Hai, Assalamualaikum Zakwan. Kuma, how are you today? Okay, cikgu harap Kuma dengan Zakwan sehat ya hari ini ya. Okay, bersedia untuk belajar? Okay, hari ini kita sambung semula pembelajaran kita pada minggu lepas. Okay, yang bertajuk My Emotion ataupun emosi saya. Okay, Zakwan ingat tak apa yang kita dah belajar pada minggu lepas? Kita ada belajar gembira, sedih, takut dan bangga. Okay, ni kita ulang kaji sikit eh. Okay, pertama sekali adalah happy. Apa? Happy. Happy tu maksudnya gembira. Happy tu maksudnya gembira. Okay, is a feeling or showing pleasure. Untuk menunjukkan ataupun untuk perasaan kita lah. Perasaan sangat-sangat menghargai. So, kita akan rasa gembira. Tengok muka dia. Rasa gembira. Muka pun senyum kan? Atau maksudnya gembira. Okay, emosi kedua adalah sedih. Ha, kalau sedih mesti ada keluar air mata, menangis. Tengok dia ni. Sedih kan? So, sedih dalam bahasa Inggeris apa? Sad. S-A-D. Sad. Okay, nampak ni kelai mata kan? So, sad is a showing unhappy. Dia menunjukkan perasaan yang tidak gembira. Dia menangis. Okay, so dipanggil sad. Sedih. Okay, tengok riak muka sedih. Okay, bila sedih ni selalu macam mana, Zakwan? Contoh Zakwan, jam Zakwan rosak. Jadi, Zakwan rasa sedih. Ha, tengok SpongeBob ni. Dia sesedih. Air mata bergenang kat sana. Okay. Rasa sedih. Okay. Sad. Sedih. Sad. Yang ketiga adalah scared. Apa dia? Scared. Okay. Maksudnya takut. Is a fearful. Rasa sangat takut. Macam tengok macam SpongeBob ni. Dia sangat takut. Okay, ni pun tengok ni menggigil. Nampak ni dia tanda menggigil. Dia rasa takut. Okay, contoh macam Zakwan takut hantu. Ha, bila nampak hantu Zakwan menggigil. Ha, tu rasa takut. Takut dalam bahasa Inggeris apa? Scared. Apa? Scared. Okay, yang keempat adalah angry. Apa dia? Angry. Apa maksud angry? Marah. Tengok muka dia. Ha, kening sampai terangkat ni. Ha, maksudnya dia tengah marah. Angry. Full of anger. Okay. Maksudnya dia sangat-sangat marah. Tengok dia. Ha, tengok sampai berasa asap keluar. Ha, dia sangat-sangat marah. Okay. Marah. Angry. Apa? Angry. Okay. Seterusnya. Okay. Kita tadi dah belajar tadi berapa 5 emosi. Ada. Kita patah balik sikit eh. Kita, supaya kamu faham. Pertama tadi happy, gembira. Yang kedua sad, sedih. Okay, sedih, sad. Yang ketiga scared, takut. Yang keempat adalah angry. Angry tu apa tadi? Marah. Okay, boleh? Boleh eh? Okay, kita sambung lagi. Okay, selain daripada emotion, okey, cikgu akan perkenalkan Zakwan she dengan he. Penggunaan kata ganti diri. Okey, she atau he. Okey, she ni apa maksudnya? She is refer to the girl or woman. She ni menunjukkan kepada perempuan. Dia perempuan. Dia perempuan. Boleh? Okey, siapa perempuan kat rumah Zakwan? Ibu. Jadi, ibu. Ibu tengah masak. So, she is cooking. Okay, boleh? Maksudnya, she tu dia tapi untuk perempuan. Okay, boleh? She eh, bunyinya she. Sebut, cuba Zakwan sebut she. Ha, she. Perempuan. Dia untuk perempuan. Untuk lelaki, untuk Zakwan dengan adik. Ha, untuk adik kan? Adik dengan Zakwan kan? Okay, itu lelaki kan? So, panggil he. Apa? He. Ha, he tu untuk dia lelaki. He. Dia lelaki. He is refer to the boy. Okay, menunjukkan dia lelaki. Contoh, she likes cooking. Ha, tadi cikgu kata she tu apa? Dia perempuan. Suka masak. Okay, untuk lelaki, he, dia lelaki, does not like it.
Dia lelaki tak suka makan. Okey, boleh. Ha, okey. Maksudnya he tu dia lelaki, she tu dia perempuan. Okey, boleh. Okey. Seterusnya adalah yes or no. Apa maksud yes? Di ya. Ha, no tu tidak. Ha, okey. Yes is to show the answer is correct. Okey. Yes tu untuk menunjukkan jawapannya betul. Okey. So macam mana kalau contoh Zakwan, is it you? Adakah itu awak? Jadi kamu kata, kamu Zakwan kan nama? So kamu kata yes, teacher. Yes, maksudnya ya, cikgu. Okey, boleh. Okey, jadi untuk jawapan penuh, kalau contoh cikgu kata yes, cikgu tu, jadi kamu kata yes, she ataupun he is. Okey, boleh Zakwan. Kalau untuk full, jawapannya penuh, kamu kata yes, she is ataupun yes, he is. Boleh. She tadi cikgu kata dia perempuan. He tu untuk siapa? Dia lelaki. Okey, boleh. Jawapannya yes, she is ataupun yes, he is. Okey, boleh Zakwan? Okey. Okey, no pula. No ni maksudnya apa tadi kata? Cikgu kata tidak. Jadi no is to show the incorrect answer. No ni tidak ni menunjukkan jawapan yang sah, salah ataupun bukan. So jawapan penuh untuk no tadi yes, he is. Kalau so, sekarang no, he is not. Ha, dia tambah lagi not lagi bawah belakang dia. Boleh? No, she is not. No, he is not. Ha, bukan dia maksudnya. Boleh Zakwan? Okay, tak apa. Nanti kita belajar sama-sama kan? Okay, kita tengok dekat. Kita cuba. Okay? Okay, nombor satu nampak? Is he sad? Ha, tengok ni. Adakah dia sedih? Jadi, sedih ke tengok muka dia? Gembira ke sedih ni? Kalau sedih tadi cikgu kata nak nampak air mata dia kan? Ha, tengok muka dia, mulutnya pun senyum. Maksudnya dia tengah gembira. Jadi, dia bukan rasa sedih. Kalau tidak, apa cikgu kata? Bukan tadi apa? No. Okay, so jawapannya no. Lelaki ke perempuan ni? Lelaki. So, no. He is not. No. He is not. Okay, boleh Zakwan? Tak apa, pelan-pelan eh. Okay. No, he is not. Bukan dia. Maksudnya dia tidak rasa sedih. Okay, number two. Is she scared? Adakah dia takut? Ha, takut ke? Tengok muka dia ni. Muka takut ke ni, Zakwan? Ha, tak. Ni muka tengah marah. Jadi, betul ke salah? Salah. So kalau salah, cikgu kata apa jawapannya? No. No, dia ni lelaki perempuan? Perempuan. So dia, she. No, she is not. Okay, boleh? No, she is not. Ha, okay. Boleh? Kita cuba lagi sekali. Okay, kita tengok ni. Is he sad? Adakah dia sedih? Tengok muka dia. Sedih tak? Ha, ada air mata kan? So, dia sedih. Kalau ya, cakap apa? Yes. Ha, yes. Ni lelaki ke perempuan? Lelaki. So, he. He is. Ha, yes. He is. Okay, boleh Zakwan? Okay, yang keempat. Is she happy? Tengok muka dia. Dapat gigi lagi. Ha, ni gembira kan? Ha, jadi, happy tu gembira. So, ya, cakap apa dalam bahasa Inggeris? Yes. Yes, laki ke perempuan ni? Perempuan. Okey. Zakwan tengok ni je. Nampak ni? She, he. Ha, so Zakwan follow je. He, she, nampak ni? She. So Zakwan tulis yes. Nampak ni? She kan? Ha, tengok nombor 2 ni, she. So Zakwan tulis she. Ha, sebab dia perempuan. Yes, she is. Okey, boleh tak Long? Along boleh? Okey, kalau Along tak boleh nanti Along PM cikgu eh. Okey. Tengok sini aktiviti untuk hari ni, untuk minggu ni. Okey, buka muka surat 18 dekat buku aktiviti. Okey, buka muka surat 18. Tulis hari, tarikh. Hari, tarikh. Okey. Ha, cikgu dah terangkan dah ni dekat tadi muka surat sebelumnya tadi. Ha, yang ni kan. Ha, ni cikgu dah terangkan dah tadi, okey. Okey.
Eh, boleh Along eh. Along buat sendiri tau. Ha? Salah pun tak apa. Janji Along faham eh. Cikgu nak Along faham. Okay. Okay, tengok number one. Okay. Ini contoh. Okay. Is she happy? Dia kata yes, she is. Jawapan ada kat atas ni. Along tinggal pilih je mana satu tulis jawapan dia. Okay. Contoh macam ni. Yes, she is. Yes, he is. Yes, dua-dua atas. Yes tu maksudnya apa? Ya. Yeah. Tapi she ni untuk siapa tadi? Cikgu kata dia perempuan. He untuk siapa? Dia lelaki. Okay. No. No tu cikgu kata bukan. Ha. Tulis je balik jawapan yang kat sini. Bukan. She tadi untuk siapa? Dia perempuan. He ni untuk siapa? Dia lelaki. Okay. Number one. Is he sad? Adakah dia sedih? Tengok muka dia. Sedih ke gembira? Yes or no? Okay, kalau contoh no. You know. Tengok, dia lelaki ke perempuan? No, ni dah dua-dua no kan? Okay, she or he? Along tengok ni, she or he? Tengok cikgu kata, tengok nombor dua. Dia kata he kan? He, cari ambil he. Jadi no, he is not. Okay, boleh Along? Okay, number two. Is she scared? Adakah dia takut? Tengok muka dia. Takut ke marah ni? Ni muka marah. Jadi, no. Okay, no. Okay, ambil no. Tulis dulu no. Okay, dia ni lelaki ke perempuan? Cikgu kata tengok sini. She kan? She maksudnya dia perempuan. Tulis balik. She is not. Okay, boleh Along? Okay, number three. Is he angry? Adakah dia marah? Nampak? Ini muka marah ke tidak? Muka marah. So, jawapannya yes. Yes, apa? He, cikgu kata tengok he. He, tulis balik he. Is, yes, he is. Okay, number four, tengok muka dia ni. Sedih ke gembira? Is he sad? Tulis apa dia? Okay, boleh Along? Okay, kalau yes, sad, cari yes. Tengok laki ke perempuan, tulis balik. Okay, number five. Is she happy? Adakah dia gembira? Yes or no? Tengok, lepas tu tengok dia ni lelaki ke perempuan? Okay, boleh Long. Kalau tak tahu, tak faham, boleh tanya cikgu tau. Okay? Okay, cikgu harap Long faham eh. Okay, kita jumpa lagi. InsyaAllah. Bye.